Ujian prothrombin time PT dan activated partial thromboplastin time APTT. Untuk ujian, sampel darah menggunakan bekas yang mengandungi antikoagulan 0.11 mmol per liter trisodium citrate dengan kadar 1 bahagian antikoagulan dan 9 bahagian darah. Penghantaran sampel ke makmal mestilah dalam bekas yang mengandungi air batu. Sampel darah kemudian diemparkan pada kelajuan 3000 RPM selama 10 minit pada suhu 4 darjah Celsius. Plasma darah diambil untuk menjalankan ujian. Berikut peralatan dan bahan uji yang digunakan untuk ujian PT dan APTT. 100 mikroliter dan 200 mikroliter pipet, stopwatch, tabung uji, reagent PT iaitu Thromborel S, reagent APTT, neutromtin dan kalsium kloride. Kaedah ujian PT dan APTT. Eramkan tabung uji, reagen PT Thromborel S dan APTT kalsium kloride pada 37 darjah Celsius. Untuk ujian PT, pipet 100 mikroliter plasma citrate ke dalam tabung uji yang dieramkan tadi. Mulakan masa eraman selama 1 minit. Kemudian pipet 200 mikroliter reagent Thromborel S ke dalam tabung uji tadi, serentak itu mulakan masa. Hentikan jam bila plasma mula membeku dan ambil masa pembekuan dalam saat. Untuk ujian APTT. Pipet 100 mikroliter plasma citrate ke dalam tabung uji yang dieram dan 100 mikroliter reagen APTT neutromtin ke dalam tabung uji tadi. Mulakan masa eramkan selama 2 minit. Kemudian pipet 100 mikroliter kalsium kloride ke dalam tabung uji, serentak itu mulakan masa. Hentikan jam bila plasma mula membeku dan ambil masa pembekuan dalam saat. Berikut adalah contoh pengiraan International Normalized Ratio atau INR serta contoh keputusan ujian yang diperolehi.